Saya hilang motor. Saya sok seseorang, hukumnya apa? Dikabar ke orang lain pula siapa yang kita sok itu. Kalau berdosa perlu tak kita pergi minta maaf. Baik, dia hilang motor. RZ. Tapi dia sok ada orang tu ambil. Jawabnya boleh tak kita mengsyaki seseorang? Jawabnya boleh dan tak boleh. Bila boleh? Jika ada korinah, ada burhan. Bukan saja-saja. Bila tak boleh? Semata-mata kerana kita balas dengan dia, kerana kita tak suka dia. Jadi setengah daripada sangkaan yang tak ada bukti itu betul. Setengah daripada sangkaan itu tak betul. Kalau betul, kita terlepas di akhirat. Tapi kalau salah sangka yang tidak ada bukti dan tak betul, kita berdosa. Kerana Allah sebut dalam Quran, inna ba'dha dhanni ismun. Sesungguhnya sebahagian daripada sangkaan kamu itu berdosa. Maknanya ada bahagian sangkaan yang tak berdosa. Mana? Yang betul memang sungguh dia mencuri. Nah, jadi oleh kerana itu, jangan suka-suka hati pakai sok-sok korang pergi cerita korang. Kalau datang keraguan dalam hati itu tak salah, kerana hati itu payah kita nak pelihara. Tapi jangan cerita ke orang. Faham?